Assalamualaikum dan salam sejahtera. Minggu ini kita menyaksikan 3 IPO didagangkan di Bursa Malaysia. Salah satu daripada syarikat tersebut akan saya kongsikan berita dia dalam video kali ini. Antara berita-berita menarik hari ini, Kumpulan Kitakon Berhad mencatat kenaikan 10.3% pada hari pertama dagangan. Dialog Group Berhad meterai kontrak dengan Petronas dan Petros. Standard Chartered menjangkakan Bank Negara Malaysia akan meningkatkan OPR sebanyak 25 mata asas. Permintaan menggajikan pekerja asing untuk lima sektor kritikal akan diluluskan dalam masa 3 hari sahaja. Kumpulan Kitakon Berhad mencatat kenaikan 10.3% pada hari pertama dagangan. Hari pertama dia disenaraikan di Bursa Malaysia. Kumpulan Kitakon Berhad yang mencatat kenaikan pada hari pertama dagangan ni mengatakan kumpulan itu tidak akan terkesan dengan jangkaan pasaran hartanah yang mencabar. Jangkaan ini susulan permintaan hartanah yang dilihat akan berkurang akibat terkesan dengan kenaikan OPR pada tahun 2023. Mereka melihat pasaran yang lebih terkesan adalah pembinaan yang melibatkan kediaman bertingkat seperti kondominium dan servis apartmen. Pengarah Eksekutif dan Chief Financial Officer CFO Kitakon iaitu Lawrence Goh Yen Huat mengatakan Kitakon hanya akan fokus pada pembinaan bangunan berkos rendah. Kitakon adalah syarikat pembinaan kelas G7 berpengalaman lebih 30 tahun dalam menjalankan pembinaan bangunan kediaman dan juga bukan kediaman. Antara projek yang disiapkan oleh kumpulan ini adalah Hampton Residence di Bandar Seri Coldfields, Sajana Promenade di Bandar Universiti Pago dan Northern Garden di Eco Grandeur Puncak Alam. Selain itu, terdapat beberapa lagi projek yang masih dalam pembinaan. Antara ini adalah Arun Dina Clubhouse di Setia Eco Park, Hazelton di Eco Forest dan Ilham Residence di Elmina Grove. Saham kumpulan ini melonjak hingga 99 sen ketika sesi dagangan dibuka iaitu 31 sen atau 46% di atas harga penawaran saham tersebut. Saham Kitakon kemudian ditutup pada harga 75 sen sesaham iaitu naik 10.3% dari harga IPO iaitu 68 sen menjadikan market cap bagi saham ini sebanyak 375 juta ringgit. Saham menjadi saham paling banyak diperdagangkan pada hari tersebut dengan 156.7 juta saham yang diperdagangkan Menurut laporan kewangan kumpulan, pembinaan bangunan perumahan untuk landed property menyumbang sekitar 381.34 juta ringgit atau 84% dari pendapatan kumpulan untuk tahun kewangan yang berakhir 31 Disember 2021. Ini diikuti oleh pembinaan bangunan bukan kediaman atau bangunan komersial sebanyak 15.9%. Pelanggan kumpulan ini, dia punya customer dia meliputi beberapa developer terkenal iaitu Sam Darby Berhad, SP Setia Berhad dan Eco World Development Berhad. Beralih ke berita seterusnya. Dialog Group Berhad menerai kontrak dengan Petronas dan Petros. Dialog Group Berhad menandatangani kontrak perkongsian pengeluaran atau production sharing contract PSC untuk Baram Junior Cluster Small Field Asset pada 17 Januari dengan Petroleum Nasional Berhad, Petronas dan unit dari Petroleum Sarawak Berhad iaitu Petros yang dimiliki oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Dialog Group Berhad yang sepenuhnya sepenuhnya dimiliki oleh Dialog Resources Senyum Bahad akan mengambil 70% kepentingan dalam PSC termasuk pengoperasian kontrak sementara anak syarikat sepenuhnya dimiliki Petros Petroleum Sarawak Exploration and Production akan mengambil baki lagi 30% saham Kontrak selama 14 tahun ini merangkumi fasa pra pembangunan selama 2 tahun dan fasa pembangunan selama 2 tahun. Fasa pengeluaran pula akan berterusan selama baki 10 tahun atau sehingga tamat tempoh kontrak yang mana lebih awal. Dialog mengatakan kontrak itu juga termasuk kajian kemungkinan selama fasa pra pembangunan yang akan meliputi pemprosesan data seismik 3D, kajian khusus dan penilaian kat mana sumber yang ada. Berdasarkan hasil kajian, rancangan pembangunan lapangan dan peng bayan akan dikembangkan untuk menentukan kemungkinan dan keuntungan aset yang bakal diperolehi. Kumpulan itu mengatakan penyertaannya dalam kontrak tersebut selaras dengan strategi untuk terus memperluas dan melakukan pengembangan atau expansion perniagaan dia sama ada di bahagian upstream, midstream, downstream dan dari sektor tenaga diperbaharui atau renewable energy. Grup itu mengatakan strategi mereka adalah untuk meningkatkan aset upstream dan terus mengembangkan kemampuan upstream dalam kegiatan minyak dan gas yang termasuk pembangunan lapangan baru, peremajaan dan pembangunan kembali lapangan minyak dan gas yang matang. Ini diharapkan dapat menciptakan platform yang kuat untuk menghasilkan pendapatan yang stabil dan berterusan dari penghasilan minyak dan gas. Kegiatan upstream yang meningkat akan memberikan lebih banyak peluang pelibatan bagi dialog dalam penyediaan servis dalam rantaian pembangunan lapangan. Kemampuan downstream yang meningkat akan menyebabkan peningkatan sumber pendapatan kepada syarikat dialog ni dan akan memperkukuhkan posisi dialog sebagai penyedia rangkaian teknikal terkemuka. Saham dialog ditutup 5 sen atau 2% lebih tinggi pada RM2.58 pada hari Selasa memberikan pasaran modal kumpulan sebanyak 14.57 juta ringgit. Seterusnya, Standard Chartered menjangka Bank Negara Malaysia akan meningkatkan OPR sebanyak 25 mata asas. Standard Chartered atau StanChart menjangkakan Bank Negara Malaysia akan meningkatkan kadar dasar semalaman atau overnight policy rate dia sebanyak 25 mata asas ke 3%. Semasa mesyuarat polisi kewangan pada Khamis, 19 Januari 2023. Badan penyelidikan StanChart menjangka selepas kenaikan pada Januari, kemungkinan kenaikan akan diberhentikan pada Mac sebelum kenaikan 25 mata asas lagi pada Mei dengan syarat kerajaan mengumumkan beberapa bentuk penyesuaian subsidi untuk separuh kedua 2023. Stanchart berkata jika subsidi diberikan hanya untuk 20% pengguna RON95, inflasi dijangka akan meningkat hanya 0.9% sahaja. Sebelum ni pun saya ada cerita dalam video saya. Saya katakan sebelum ini kenaikan OPR akan memberikan kesan secara langsung dan tidak langsung kepada rakyat Malaysia. Boleh scroll dekat TikTok saya untuk penjelasan lebih lanjut mengenai perkara ini. Permintaan menggajikan pekerja asing untuk 5 sektor kritikal akan diluluskan dalam masa 3 hari sahaja. Kementerian Sumber Manusia V. Sibakuma berkata kerajaan sedang mengimplementasikan rancangan untuk memudahkan dan mempercepat kemasukan pekerja asing dalam 5 sektor dan subsektor kritikal. Dalam satu kenyataan pada 17 Januari 2023, beliau berkata pelepasan syarat untuk mengambil pekerja asing meliputi sektor pembuatan, pembinaan, tanaman, pertanian dan perkhidmatan yang khusus sebagai contoh untuk restoran. Beliau berkata majikan dalam lima industri ini boleh menyerahkan permohonan untuk menggajikan pekerja asing melalui platform sistem pengurusan pekerja asing berpusat FWCMS dengan serta-merta. Katanya lagi, Kementerian Sumber Manusia akan memproses dan meluluskan permohonan untuk menggajikan pekerja asing dalam tempoh 3 hari bekerja dari tarikh permohonan diterima. Siva Kumar berkata iklan kekosongan di laman My Future Jobs akan dikecualikan dengan serta-merta. Beliau berkata majikan yang telah memohon melalui modul FWE Approval atau modul e quota sebelum 17 Januari harus mengemukakan permohonan baru melalui modul FWE Approval untuk membolehkan permohonan mereka dipertimbangkan di bawah rancangan itu. Mesyarat khas pengurusan pekerja asing yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 10 Januari setuju untuk melaksanakan rancangan pelepasan pekerjaan pekerja asing selain mengimplementasikan semula program penyesuaian semula buruk sebagai langkah untuk memenuhi permintaan pekerja migran. Di bawah rancangan ini, majikan akan dibenarkan untuk memperkerjakan pekerja asing dari 15 negara tanpa perlu melalui prasyarat pekerjaan dan kelayakan kuota. Daripada berita ini, kita dapat tahu tentang perlunya pekerja asing dalam sektor perkhidmatan ataupun pembuatan di Malaysia. Walaupun dalam masa yang sama, kita sebagai rakyat Malaysia mungkin mengalami kesukaran untuk apply pekerjaan. Setakat ini saja berita yang saya dapat sampaikan pada hari ini. Tunggu video saya pada hari esok untuk dapatkan ulasan berkenaan IPO TT Vision Holdings Berhad yang mencatatkan kenaikan sehingga 400% pada hari pertama dia didagangkan. Jangan lupa like, komen dan subscribe.